sila subscribe dan tekan butang loceng untuk support channel kami. Terima kasih. Assalamualaikum. Untuk video kali ini kita akan buat ayam sambal Bali. Garam dan kunyit cukup rasa. Goreng ayam tadi baru masak. Ha, ayam nak dekat masak tu, ha, boleh angkat. Tumis tu kita pakai minyak ayam tadi, tak apa. Kita masak bahan-bahan yang kita blend. Bila pecah minyak, masukkan cabai. Masukkan juga serai, isos dan gula. Ni Maggi cukup rasa. Nak guna ajinomoto motor pun boleh. Kita buah ayam goreng tadi. Kalau boleh, jangan letak kacau kakak sangat. Sekejap lagi ayam hancur. Kalau kita guna ayam kampung tak apa. Macam ni memang kena lah. Kena elok lah. Siaplah resipi kita. Kalau hangpa suka video ini, sila like dan share. Bye. Assalamualaikum.